Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan daripada pengajian kitab Fathul Qarib. Dan akhir sekali kita sedang membicarakan tentang hukum ahkam yang bersangkut paut dengan aqeeqah. Bismillah. Dan kita telah habis membicarakan tentang aqeeqah. Dan kita telah faham perbezaan aqeeqah dengan udhiyah. Udhiyah merupakan binatang-binatang yang disembelih pada hari raya haji dan hari tasyrik, manakala aqeeqah adalah binatang yang disembelih sebagai tanda kesyukuran ke atas anak yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita mengatakan disunatkan kita menyembelih 2 ekor kambing bagi anak lelaki, 1 ekor kambing bagi anak perempuan, ini sebagai itibak kepada perbuatan Nabi SAW. Dan syarat-syarat bagi sahnya kambing, maka balik ini kepada syarat-syarat udhiyah yang telah kita membicarakan sebelum ini. Taib. Dan juga perbezaannya adalah dagingnya dimasak. Bagi aqeeqah disunatkan kita memasaknya dan kita meletakkan sesuatu yang manis. Ini seperti mana saya mengatakan tafa'ul sebagai tanda yang baik supaya kita menginginkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar akhlaknya menjadi akhlak ini yang baik. Jadi hari ini insya-Allah kita akan meneruskan kepada bab yang disebutkan oleh penulis selepas ini aqeeqah. Dan bab ini khusus dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i sebut tentang Kitabu Ahkamis Sabqi wa Rami. Jadi pengajian kita hari ini akan membicarakan tentang bab ini. Yang dimaksudkan di sini adalah hukum ahkam yang bersangkut paut dengan as-sabq, iaitu kita mengatakan perlumbaan dan juga memanah. Yani apakah ini hukum kalau sekiranya kita mengadakan perlawanan ataupun perlumbaan dan selepas itu kita memberikan wang dan memberikan hadiah kepada pemenang. Jadi ini sikit lebih kurang apa yang kita akan bicarakan insya-Allah taala di dalam ini bab ini. Maka penulis beliau menerangkan dengan mengatakan ai bisihamin wa nahwiha. Jadi perkara yang pertama sekali Jadi perkara yang pertama sekali adalah beliau menerangkan dia punya maudhu'. Sebab penulis ini mengatakan Kitabu Ahkamis Sabqi wa Rami. Sabqi ini balik kepada musabaqah. Musabaqah ini maksudnya sebagai sebagai race perlumbaan. Lepas itu Rami. Lepas itu disyarahkan Rami ini apa? Asal dari perkataan Rami ada melimpah. Dia mengatakan bisiham. Jadi maksudnya dengan menggunakan panah, iaitu memanah. Wa nahwiha. Dan selainnya, sama ada dengan menggunakan memanah ataupun menggunakan tombak. Zaman sekarang, misalnya menggunakan timbak misalnya. Menggunakan timbak. Dan kita juga ada perlawanan-perlawanan yang mana mereka melawan satu dengan yang lain dalam timbakan. Jadi kita lihat ini tiap-tiap negeri ada ahli-ahlinya dalam ini menembak. Jadi biasa akan berlaku di Olimpik ini sebagai misal, ada daripada dulu hingga ke sekarang perlawanan ini di dalam ini timbakan. Dan begitu juga ada zaman sekarang juga kita ada archery, perlawanan yang menggunakan anak panah juga ini wujud pada zaman yang kita tinggal ini pada hari ini. Jadi sama ada kita mengatakan berlumba antara satu dengan lain dengan memanah. Siapa yang memanah yang lebih baik, siapa yang memanah yang lebih jauh dan sebagainya. Lepas itu begitu juga dengan timbakan. Siapa yang dapat kena kepada dia punya target dia ataupun tidak dan sebagainya. Jadi ini adalah hukum ahkamnya yang kita akan membicarakan insya-Allah pada bab ini. Selepas itu beliau mengatakan berkenaan dengan sabaq. Apa yang dimaksudkan dengan sabaq? Beliau mengatakan wa tasihhul musabaqatu 'ala ad-dawab. Ini adalah misalnya sah kalau sekiranya kita melakukan musabaqah, iaitu perlumbaan, perlawanan ala dawab atas binatang tunggangan. Sebagai misal kuda.
Jadi kita mengadakan misalan ini musabaqah, ini misal yang penulis akan membicarakan yakni min khailin wa ibilin, sama ada kita musabaqah dengan menggunakan kuda. Ini biasa yang berlaku yakni di dunia. Kita lihat yakni di tiap-tiap negeri ada perlumbaan yakni kuda, hatta di Singapura. Cuma mereka banyak kali yakni mengkaitkan yakni dengan apa kita mengatakan dengan judi ya. Maka itu mengambil ini hukum ini yang berbeza. Kalau di sini kita mengatakan perlumbaan itu sahaja. Kalau sekiranya kita mengadakan ini perlumbaan kuda, adakah dibolehkan? Tidak dibolehkan, maka dibolehkan. Di sini penulis mengatakan wa tasihul musabaqatu 'ala ad-dawab ay 'ala ma huwa al-aslu fil musabaqati 'alaiha min khailin wa ibilin jazman. Iaitu ada binatang-binatang yang dibolehkan kita menggunakannya sebagai dalam perlumbaan. Tapi ada juga binatang-binatang yang tidak dibolehkan kita menunggangnya dan menjadikan perlumbaan yakni baginya. Ini yang juga akan disebutkan nanti. Ada jenis ini binatang yang ada khilaf ini di dalamnya. Ini juga akan disebutkan selepas ini. Tetapi di sini bila berkenaan dengan kuda dengan unta, ini perlu mengatakan jazman, yang ini pasti. Kita tidak ada khilaf. Berkenaan dengan adakah dibolehkan kita mengadakan perlumbaan kuda ataupun ini perlumbaan dengan kita menunggang unta, maka ini dibolehkan. Jadi kuda seperti mana kita mengatakan di mana-mana yang ini melakukan perlumbaan kuda, di unta sebahagian negeri Arab ini di Timur Tengah, mereka biasa akan juga ini mengadakan perlumbaan ini unta. Biasa ini di Yaman sebagai misal, mereka mengadakan perlumbaan di unta, begitu juga di Saudi dan sebagainya. Waqila wa barlin wa himarin fil adhar. Berkenaan dengan baral dengan himar. Baral ini dia adalah kuda dan keldai dan dikahwin. Kuda dengan keldai, hasil daripada perkahwinan kuda dengan keldai. Maka binatang di antara kuda dengan keldai dikenali sebagai al-barlu. Al-barlu. Ini biasa kita lihat dalam cerita Piramli. Dia akan menggunakan perkataan ya bagal. Bagal ini maksudnya dia adalah binatang yang di antara keldai dengan yang ini kuda. Biasa ini perkataan bagal ini dia memaksudkan ini orang yang bodoh. Jadi berkenaan dengan bagal wahimar keldai, adakah dibolehkan kita melakukan perlumbaan dengan menggunakan binatang ini? Maka pendapat ini yang dipilih dalam mazhab Imam Syafi'i, seperti mana penulis ini mengatakan dibolehkan fil adhar. Yani ada yang dikatakan dibolehkan yang kita menunggang ini binatang yang tersebut mengikut ini kepada pendapat ini adhar. Adhar ini dia adalah salah satu daripada pendapat Al-Imam Syafi'i. Jadi dalam segi pendapat ini yang diterima adalah ia dibolehkan. Wala tasihul musabaqatu ala bakarin. Nah, ini adalah misal jenis ini binatang yang kita tidak boleh menggunakannya dalam tunggangan dan juga dalam perlumbaan, seperti lembu. Tidak dibolehkan. Kita ada hadis Nabi SAW berkenaan dengan kisah satu orang ini dia menunggang ini seekor kembu. Selepas itu dengan kuasa Allah SWT, lembu itu bercakap. Lembu itu mengatakan kepadanya, aku bukan diciptakan oleh Allah yang ini untuk menunggang. Maka di sini ulama kita mengatakan tidak dibolehkan, tidak sah musabaqah. Kita tidak boleh adakan ini musabaqah dengan menggunakan lembu. Wala ala nitahil kibash. Begitu juga kita tidak boleh ada perlawanan di antara kambing yang mempunyai tanduk, supaya kita nak lihat mana satu yang akan cedera lebih. Jadi kambing ini dia menanduk kambing ini menanduk kambing. Maka mengadakan perlumbaan ini seperti ini ataupun musabaqah seperti ini tidak dibolehkan. Seperti mana kita mengatakan tidak sah dan tidak dibolehkan kita melakukan perlumbaan dengan menggunakan lembu. Begitu juga dengan menggunakan kambing agar mereka melawan satu dengan yang lain, yakni dengan tanduk mereka. Wala ala muharasyati dikah. Begitu juga tidak dibolehkan kita menggunakan ayam untuk berlaga antara satu dengan lain, untuk melagakan ini ayam. Ini biasa kita lihat di Indonesia sebagai misal. Sampai hari ini dan juga di sebahagian tempat ini di negara yang lain, mereka mengadakan perlumbaan ini seperti ini. Yang ini maksudnya dia bawa ini dia punya ayam, dan selepas itu mereka biasa akan memakaikan besi ini pada kuku dia. Dan mereka melagakan dengan ayam yang lain. Lepas itu mereka lihat ini mana punya ayam ini yang menang. Mana punya ayam yang dapat mencederakan ini ayam yang lain, dia akan mendapatkan hadiahnya ataupun wangnya. Maka ini tidak dibolehkan. Ini tidak dibolehkan. Daripada sebab ni adalah kita menganiayakan ini binatang. Kita menganiayakan
binatang, dan atas ini perkara yang mereka bukan diciptakan ini untuk melakukan sedemikian. La bi'iwadin wala ghairihi. Jadi penulis mengatakan tidak dibolehkan kita mengadakan perlumbaan perlawanan seperti ini sama ada dengan ada iwad, yang maksudnya adalah bayaran ataupun tanpa bayaran. Kedua-dua ini tidak dibolehkan. Kalau ada orang mengatakan tak, kita for fun saja, kita tidak ada bayaran, kita hanya ini hobi saja, kita lagakan ayam dengan ayam, kita lagakan kambing dengan kambing, kita melakukan ini perlumbaan ini atas lembu ini misalan, seperti mana kita lihat ini Spanyol, mereka mengadakan perlumbaan ini ataupun ini apa kita mengatakan cow riding ya, bull apa ya, mereka naik ini apa lembu ini, dan selepas itu yang ini mereka lembu itu akan melakukan sesuatu yang ini akan campak ini ke sana dan ke sini, dan begitu juga yang dan sebagainya. Maka ini semua di dalam Islam yang tidak dibolehkan. Tidak dibolehkan. Sama ada dengan bayaran ataupun tanpa bayaran. Wa tasihul munadalatu al-muramatu bisihami idza kanatil masafah ay masafatu baina mawqifi rami wal ragadi alladhi yarmi ilaihi ma'lumatan. Jadi bahagian yang kedua beliau mengatakan dibolehkan kita melakukan perlawanan munadalah, yakni bisiham. Ini adalah menggunakan panah. Kalau zaman dahulu mereka menggunakan panah. Jadi sekarang kita nak mengadakan perlumbaan ataupun perlawanan. Siapa yang dapat memanah ini dengan lebih baik, dia dapat hadiah. Dia dapat wang. Ini misalnya kita ada $1,000, $2,000. First prize, second prize, third prize. Kita nak tengok siapa yang dapat memanah yang ini dengan lebih baik. Ataupun zaman sekarang seperti mana saya mengatakan, dengan menggunakan tembak. Dengan menggunakan tembak, maka kita mengadakan competition. Adakah dibolehkan? Ia dibolehkan, tapi dengan syarat. Dengan syarat. Tadi bila berkenaan dengan binatang tadi, kita mengatakan dibolehkan kita melakukan perlumbaan kuda, perlumbaan unta. Yang ini misalnya, kita tahu di starting point, kita tahu di ending point. Jadi sekarang yang ini kita 100 meter. Satu orang yang ini misalnya naik unta. Jadi kita melakukan perlumbaan ini unta. Siapa yang dapat sampai dulu, dia mendapatkan hadiahnya. Maka dalam keadaan seperti ini dibolehkan. Sebab ini kita mengetahui bagaimana kita nak memastikan pemenangnya. Begitu juga kita lihat di dalam memanah juga. Bila kita mengadakan perlumbaan yang memanah, maka di sini penulis ini mengatakan dibolehkan kita melakukan perlawanan memanah ataupun menembak dengan syarat tempat berdirinya orang yang memanah itu diketahui, dan juga targetnya. Al-gharad di sini maksudnya dia punya target juga yang ini diketahui. Ini adalah daripada syarat sah kita melakukan perlumbaan ini. Tetapi kalau sekiranya tempat berdirinya pemanah tidak diketahui, target tidak diketahui, maka ini tidak dibolehkan kita melakukan perlumbaan yang ini seperti ini ataupun perlawanan yang ini seperti ini. Sebab ia boleh membawa yang ini kepada penipuan, dan kita mungkin yang ini memakan yang ini harta orang lain ini tanpa hak. Jadi disebabkan yang ini perkara-perkara seperti ini belum lagi yang ini ditentukan. Tapi kalau sekiranya kita sudah menentukan di sini adalah tempat yang ini berdirinya pemanah, dan dia nak memanah yang ini sesuatu. Jadi perkara yang dipanah itu mesti diketahui. Apa yang dia akan memanah. Sama ada dia akan memanah yang ini misalnya yang ini biasanya akan ada target bulatan. Lepas itu siapa yang dapat memanah yang paling bawah sekali, yang paling dalam sekali, dia yang akan mendapatkan hadiah ni dan sebagainya. Maka syaratnya mesti diketahui, mesti maklumah. Bukan yang sesuatu yang tidak diketahui. Tidak diketahui. Misalnya yang ini kita mengadakan perlumbaan, kita mengatakan awak memanah saja. Siapa yang dapat kena, dia menang. Tapi orang pun tidak mengetahui apa yang dimaksudkan. Maka dalam keadaan seperti ini tidak dibolehkan. Tapi kalau sekiranya ia diketahui, dibolehkan. Ini beliau mengatakan masafatu ma baina mawqifi rami wal gharadi alladhi yarmi ilaihi ma'lumatan. Yani masafah di antara dirinya yang pemanah dengan yang dipanah itu diketahui. Wa kanat sifatul munadalati ma'lumatan aidha. Dan juga ini berkenaan ini dengan sifat ini memanah ini juga ini diketahui. Sekarang bagaimana kita nak menentukan pemenangnya?
Apa yang harus ini memanah. Dan bagaimana kita nak mengetahui siapa yang menang, siapa yang tak menang. Sebab memanah ni kita kena lihat ini kepada benda yang dipanah. Ini yang penulis ini akan membicarakan. Jadi dia memberikan misal, dia mengatakan bi an yubayyinal mutanadilani kaifiyat ramyi min qar'in wa huwa isabatu sahmi al-rarada wa la yasbutu fi. Jadi sekarang penulis ini memberikan misal qar'. Yani al-qar' yang ini maksudnya kedua-dua orang yang memanah ini mengatakan, baiklah sekarang kita mengadakan perlawanan. Bagaimana perlawanan? Kita mengatakan barang siapa yang dapat mengenakan target itu, dia menang. Siapa yang kena, dia menang. Siapa yang tak kena, tak menang. Target kecil misalnya. Ini dipanggil apa? Qara'. Jadi dia mengatakan isabatu sahmi al-rarada wala yasbutu fi. Yani maksudnya panah itu yang ini tidak tercacak yang ini padanya. Yang ini setakat yang ini kena. Kena yang ini kepada target. Ini sudah yang ini boleh membuat seseorang itu memenang yang ini prize ataupun hadiah. Ini adalah misal yang pertama. Misal yang kedua dia mengatakan wa min khasqin. Dikenali yang ini sebagai khasq. Khasq ini berbeza. Dia mesti ada saqab. Yang ini maksudnya alat ini panah ini dia mesti tembus. Saqab ini maksudnya di sini dia mesti tembus. Dia mesti tembus target. Wa yasbut fi, yani maksudnya panah itu mesti sabit padanya. Jadi bukan saja dia kena kepada target, tetapi dengan syaratnya lebih sedikit. Syaratnya adalah panah itu dia mesti sabit yani pada target. Yani maksudnya dia tidak jatuh. Ini dikenali yani sebagai khazqa. Yang ketiga min marqin. Marqin ini lagi kuat lagi. Dia mesti tembus terus. Dia nak kena tembus yakni target yakni daripada hujung ke hujung. Ini yang penulis tadi mengatakan wa huwa an yanfuza sahmu minal janibil akhari minal rad. Jadi misalan zaman dahulu mereka menggunakan buah apple ini sebagai misal. Ini misal saja. Walaupun ini dalam Islam ini kita tak menggunakan ini makanan, tetapi kita boleh menggunakan ini sesuatu misalan yang lembut ya. Jadi kita meletakkan syarat barang siapa yang kena kepada benda ini dan dengan syarat anak panah itu tembus, dia menang. Jadi sifat-sifat seperti ini mesti diterangkan. Apa jenis punya panah yang kita maksudkan. Sama juga dengan menggunakan tembak ini hari ini. Sama juga dengan menggunakan tembak. Sekarang misalan daripada cara perlawanan yang ditembak zaman sekarang, apa mereka akan melakukan tembakan yang ini 10 kali ataupun 20 kali. Selepas itu 10 dan 20 kali ini lihat di mana mereka kena. Jadi biasanya ada board dan mereka akan meletakkan 10, 20, 30, 40 dia punya points. Jadi kalau tiap-tiap bullet yang kena kepada target, kita dapat tahu sama ada dia 10 ke, dia 20 ke, dia 30 ke. Lepas itu 10 bullet itu dikumpulkan dia punya markah. Daripada situ ini kita dapat tahu siapa yang pemenangnya. Jadi zaman sekarang ini mungkin yang berbeza dengan apa yang penulis membicarakan. Ini mungkin zaman dahulu mereka menggunakan seperti ini. Tetapi apa yang penting adalah syarat-syarat kemenangan bagi sesuatu perlawanan itu mesti diketahui dengan baik supaya kita dapat menentukan siapa yang menang dan siapa yang tidak menang, dan dia bukan sesuatu yang samar. Jadi ini adalah sedikit sebanyak hukum ahkam yang bersangkut paut dengan as-sabq wa rimayah. Jadi penulis ini membicarakan dua perkara. Pertama sekali adalah perlumbaan, yang kedua adalah memanah ataupun apa kita mengatakan menggunakan senjata untuk kena kepada target. Jadi ini dua jenis ini ulama kita mengatakan kenapa Imam Syafi'i beliau menyebut tentang perkara ini. Sebabnya adalah perkara-perkara ini dia merupakan sesuatu yang menambahkan keahlian apabila berlakunya jihad fi sabilillah. Sebab Nabi SAW ini menggalakkan para sahabatnya menunggang kuda, begitu juga menggunakan anak panah, sebab ini semua adalah daripada benda-benda yang dapat membantu tentera di dalam peperangan untuk mempertahankan negara sebagai misal. Begitu juga dengan menunggang kuda dan sebagainya. Ini pada zaman dahulu. Tapi zaman sekarang kita boleh mengkiaskan bukan saja tunggang kuda dan unta, akan tetapi zaman sekarang kita mempunyai kenderaan-kenderaan.
kita mempunyai ini kenderaan-kenderaan ini yang kita hari ini kita lihat berlaku ini perlumbaan-perlumbaan dengan sama ada dengan kereta ke ataupun dengan motor ke dan sebagainya. Maka ini juga ada termasuk di dalam bab. Dari zaman sekarang bukan saja kita mengatakan dawab, tetapi juga kita mengatakan kenderaan-kenderaan yang lain. Begitu juga berkenaan dengan memanah. Kita bukan saja mengatakan memanah, akan tetapi dia juga ini termasuk ini timbakan dan benda-benda yang lain seperti zaman sekarang misalnya mereka ada javelin ini mereka campak ini javelin. Jadi kalau javelin ini zaman sekarang kalau di Olimpik, siapa yang dapat mencampaknya yang paling jauh. Jadi tempat berdirinya diketahui. Selepas itu apabila dia campak ini di javelin, lepas itu mereka akan kira dia punya masafah daripada mana dia cacak sampai yang di tempat yang dia berdiri. Jadi siapa yang lebih jauh, maka dia akan mendapatkan apa kita mengatakan hadiahnya. Nah, begitu juga dengan perkara-perkara yang lain yang merupakan manfaat bagi jihad seperti berenam. Begitu juga yang ini seperti ini long jump, high jump dan sebagainya. Ini semua adalah daripada perlombaan-perlombaan yang dibolehkan ini di dalam Islam ini. Wallahu a'lam ini bisawab. InsyaAllah ini kita berhenti ini di sini. Dan pada minggu depan insyaAllah kita akan sambung pada yang seterusnya. Sampai yang akhir ini, bab ini. Sebelum ini kita masuk ini kepada fasal yang lain. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.